Penyanyi Alif Aziz meluahkan kegembiraan serta mendoakan kebahagiaan bekas isterinya Bella Astilah yang telah bertunang dengan Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman pada 28 Mac lalu. Menurut laporan berita harian, Alif berkata dia sempat menonton beberapa klip pendek mengenai majlis pertunangan itu yang dihantar oleh rakan-rakan. Guys, sebelum kita lanjutkan, jom subscribe drama tu. Saya ada tertengok, kadang-kadang kita tidak mencari tetapi orang hantar. Sejujurnya saya doakan yang terbaik buat mereka. Saya benar-benar tumpang gembira. Lebih-lebih lagi apabila melihat anak-anak turut bahagia. Saya doakan semoga mereka beroleh kebahagiaan hingga ke anak cucu. Ujarnya ketika ditemui pada majlis rumah terbuka Aiki Raya di sini hari ini. Mengenai soal percintaan, Alif mengakui bahawa dia belum terfikir untuk mencari pengganti dalam masa terdekat. Katanya fokusnya kini adalah memperbaiki diri sendiri selain memberi perhatian kepada kerjaya seni serta menjaga kesihatan fizikal dan mental.